Morgen, hallo. Ambil sayur, ambil sayur, mai kuning dulu. Sayur, kuning sayur. Kenapa? Kenapa macam mana? Bawang kenapa macam mana? Selasa kena 5 ringgit. Apa kena 5 ringgit? Oh, 50 kilo. Jual beli dengan semua. Ada dua ye. Ada dua ye lagi. Bawang itu lah. Makan mana ni? Macam
hộp đó lắm bay. Ini pun sekarang ini musim tak bawa ini banyak. Satu ni apa ni? 10 heran. Nah,
Kanan ni, ni pom negara di stadium ah. Lagi dah singgah makan dia. Jom. Panggil ni. Oh ya, aku pun. Mana ada di malam tu? Di ya? Thank you.
Thank you.